Okay guys, assalamualaikum and welcome to my YouTube channel. Kita nak pasang throttle body dan fast throttle dekat motor dulu lah kita, baju betap. So, jom saksikan video ni. Ni motor owner ni. Okey, ini bang ya. Jom kita ambil sini tengok ada apa dah ni. Kita buka dah tadi. So kita keluar je lah. Okey, ni dia. Fast throttle. Okey, ni brand universal lah. Universal lah. So kita nak pasang lagi kat motor. Motor ni kita nak pasang lagi. Okey. Kita nak pasang sekali dengan benda ni. Ya. Yeah. Throttle body. Ah, throttle body standard jelah. Ha. Saja. Ha, throttle body yang dah di rebo dan polish eh. Ha. Tapi masih 28. So, jom saksikan kita pasang pemasangannya. Okey, bagi again. So, kita nak pasang kat motor ni ya. Owner tengah buka. Sekarang kita nak buka kotak minggu lah. Kita nak cabut throttle body keluar. Kita nak gantikan yang tadi tu. Ini yang nak masuk. Oh, seperti ni. Thank you.
Yeah.
jatuh dalam tu. Abang lagi ompet tak kaya. Kita dah siap sama lepas tu kita Oh,
Okay guys, kita tunggu pemasangan, nanti kita review kembali. Okay, assalamualaikum. And kembali lagi kita jual vlog kan. Okay, tadi kita saksikan pemasangan throttle, fast throttle dan throttle body yang dah di remove. Kita butterfly bar, steam 28. So, nanti kita review motor dia pula. So, sampai ni saja untuk channel kali ni. Stay tuned on my next video. Assalamualaikum. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.